guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So hari ni dekat atas meja ni kita adanya Realme C25s. Dan setakat video ni dirakam belum lagi ada apa-apa pengumuman harga rasmi daripada pihak Realme Malaysia. Tetapi mungkin kita expecting harganya sekitar RM600 ke bawah. Jadi kalau korang nak tahu apa yang menarik tentang Realme C25s ni, tanpa lengah masa lagi, let's check it out. So first thing first, unboxing experience. Jadi macam korang nampak, ini adalah kotak typical Realme kuning C25s Realme. So kalau korang tengok kat belakang, dia adalah spek dia secara ringkas macam biasa. Menggunakan MediaTek Helio G85, sebuah chip pemrosesan 12 nanometer, 6000 mAh mega bateri, 48 megapixel AI triple camera dan juga 18 watt quick charge daripada Realme. Dan varian yang ditawarkan hanyalah 4GB 128 being informed. Dan ini adalah berwarnakan water grey. Alright, jadi jom kita unbox. Realme C series ni kita boleh anggap dia more kepada entry level punya phone lah, untuk cater entry level budget smartphone daripada Realme. Alright, so kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, okay. So dekat dalam macam biasa kita akan dapat kotak "Hey, welcome to Realme" ni. Dalam ni kita akan dapat scene dia tertulis. Kita akan ada dia punya semi-smoke casing, full covered dan juga manual kita akan baca. And then dekat bawah terdapatnya phone itself, kita klikkan dahulu. Dekat bawah terdapatnya adapter 18 watt tersebut, dan ini since adalah review unit, dia bagi kita China set lah, tetapi global ROM. Alright, type A. Dan juga kabel pengecasan jenis, kita tengok. Alright, okay, luckily Type A kepada Type C. Alright, so C series kali ni telah hadir dengan Type C. Nice. Okay, now jom kita kemas. Aku nak set up the phone, nanti kita go in depth about the phone. Stay tuned. So, aku dah setting up phone ini. Jadi first thing first, kita berbicara pasal dia punya display ataupun dia punya paparan. Jadi macam korang nampak, ini adalah paparan hadapan untuk Realme C25s ini, di mana dia menggunakan paparan bersaiz 6.5 inci, IPS LCD, HD Plus sahaja, dengan kadar segar semula obviously 60Hz saja. Dan dari segi dia punya design, dia mengatakan design jenis teardrop dengan selfie kamera 8 megapixel dekat atas dan dagu yang boleh dikatakan agak tebal, yet still untuk kelasnya okey lah, nothing to be complained about. Dari segi paparan ni, apa aku boleh katakan dari segi dia punya warna, dari segi dia punya kecerahan, nothing much to be complained, okey lah kan. 60Hz pun bukan paling perlahan, tapi bukanlah paling laju as standard untuk 2021 sekarang. Dan bagi siapa yang concern pasal pixel per inch, ya, dia hanya mempunyai lebih kurang 270 ppi. Jadi kalau anda kata korang betul-betul mencari, korang betul-betul telik skrin ini, mudah untuk korang nak nampak dia punya pixel yang agak noticeable tersebut. Tetapi overall, kalau sekadar korang guna macam biasa untuk media sosial, jawab mesej, balas mesej, jawab call, everything, this panel sufficient enough for the class, for the segmentation. So bila korang pusing ke bahagian belakang, ini adalah panel belakang untuk Realme C25s ini, di mana ya, ia adalah typical design C series daripada Realme, di mana masih lagi menggunakan jenis polikarbonat ataupun plastik. Dengan lining Realme dekat tepi, ada logo Realme yang besar dekat sini. Ada rear mounted fingerprint dekat bahagian atas sikit, di mana dalam penggunaan aku agak sedikit janggal. Sebab apa dia begitu atas? Kalau anda kata dia boleh lowerkan sikit, dia akan lebih selesa untuk digunakan, lebih natural untuk dicapai. Dekat bahagian sisi atas terdapatnya setup triple camera. Again, 48 megapixel kamera utama, 2 megapixel makro, 2 megapixel BW ataupun depth sensor, yang kita akan cerita sekejap lagi dia punya kualiti gambar dia. Overall dari segi design, ya, dekat tangan dia mempunyai berat dia. Sebab apa? Ya, 6000 mAh. Design dia solid, tak terasa squeaky ke creaky ke. Overall okey. Di mana dekat atas ni kosong, tak ada apa-apa. Dekat bawah ni korang akan dapat dia punya 3.5mm headphone jack, ada mikrofon, port pengecasan jenis Type C 18 watt, mono speaker dekat bawah. Ya, dia pakai mono speaker saja. Sisi sebelah sini korang akan dapat on off button dan juga volume rocker up and down. Dan last but not least, dekat sisi sebelah sini korang akan dapat dia punya SIM card tray, triple SIM card tray, 2 SIM card, 1 micro SD card untuk memory expansion. So itu berkaitan dengan dia punya paparan dan juga dia punya design. Now jom kita try mainkan lagu, kita try tengok how well this mono speaker perform untuk C25s ini. Let's go. Okay, ini adalah dalam 60%, kita maksimum kan. Ini adalah maksimum Okay, apa aku boleh katakan, dia punya mono speaker ni agak perlahan. Jarang tau aku komen speaker perlahan dekat dalam video aku. Tetapi yet still, speaker ini tak sekuat mana-mana speaker entry level maupun mid range yang aku dah test at least untuk 2021 ni. Aku boleh katakan ini antara yang perlahan.
bunyi dia tak begitu memerangsangkan. So, I advise you kalau anda kata korang beli peranti ni, korang mesti bersiap sedia untuk layan lagu menggunakan dia punya bincang audio ni lah. Sebab apa? Nasib baik dia biasa lagi memberikan lubang ini. Tapi more or less, kalau untuk dia punya bottom firing speaker, bagi aku below average punya kekuatan, kelantangan dia. Jadi dari segi dia punya pengalaman bunyi tu kurang immersive sikit lah. Alright, itu berkaitan dengan dia punya speaker. Now berkaitan dengan dia punya kamera. Again, how does a 48 megapixel pada sebuah entry level phone C-series daripada Realme ni perform? Apa aku boleh katakan, macam korang tengok sembang-sembang ni, on the daylight punya shooting punya image, aku boleh katakan gambar quite on point. Nothing much to be expect daripada 48 megapixel punya shooter. Gambar nampak sharp, colouring ni nampak okay, as expected daripada Realme punya colour profile. Warna dia nampak tak begitu melebih-lebih, tapi taklah begitu pudar. So far so good lah. Untuk daylight punya fotografi, no problem. Manakala dari segi punya selfie, apa aku boleh katakan, okey juga. Aku suka dia punya selfie. Cumanya aku gagal mendapatkan portrait selfie. I don't know about the software ataupun apa, tapi portrait selfie dia aku gagal dapatkan. Manakala dari segi dia punya portrait kamera belakang, so far so good, on point. Nampak bokeh agak kemas. Gambar nampak depth dengan juga subjek tu nampak distinguished, nampak okey. Manakala dari segi dia punya macro lens, ini masalah yang sama pada mana-mana macro lens yang 2 megapixel. Bila dekat tak fokus, bila jauh tak berapa makro. So bagi aku macro lens dia tu cukup sekadar ada sajalah. Manakala dari segi dia punya night shot, so far again entry level phone night shot korang akan mudah nampak grainy, nampak noise. Tetapi yet still dia memberikan fungsi night scape tu okey lah. Korang boleh mendapatkan gambar night shot yang lebih bagus daripada tanpa night shot. Dari segi kualiti audio video, korang boleh tengok sampel selepas ini. So ini adalah rakaman kamera hadapan untuk Realme C25s ni, di mana dia mampu merekod sampai 1080p 30fps sahaja. So ini adalah maksimum panjang tangan yang biasa kita boleh capai. So far bagi aku dia agak wide sikit, okey. Bagaimana dari segi exposure everything, nampak macam overblown sikit kan. Tapi so far okey lah, for the price aku rasa should be dia dalam range yang sepatutnya lah. Now jom kita tukar ke kamera belakang. Okey, ini adalah rakaman kamera belakang di mana dia mampu merekod sampai 1080p 60fps maksimum. Alright, jadi macam biasa, ujian larian sikit, 1, 2, 3. Alright, kita tengok adakah stabilization dia okey ke tak okey. Okey. Alright. So, korang boleh komen kat bawah. Rasanya macam agak bergegar sikit. Apa-apa pun korang boleh komen kat bawah lah. Adakah okey ke tak okey dia punya kualiti video dan stabilization. So, bercerita pasal performance ataupun prestasi. Jadi, how does MediaTek Helio G85 perform untuk 2021? Memandangkan ini bukanlah chipset terbaru daripada MediaTek. Apa aku boleh katakan dari segi penggunaan singkat aku, just untuk daily activity, balas WhatsApp ke, ambil gambar ke, so far no problem. Rasa okey, quite smooth. Bukanlah paling smooth, tapi quite smooth. Manakala dari segi AnTuTu benchmarking, bagi siapa yang concern, dia boleh mendapatkan markah sekitar 230,000. Again, entry level punya level lah. Manakala dari segi game, Mobile Legends, korang boleh dapat grafik high, HFR, HD mode semua boleh on. Cumanya kalau anda kata korang nak dapat pengalaman gaming yang lebih smooth, advisable untuk korang offkan HFR ke, ataupun korang main pada medium punya grafik. Manakala untuk PUBG Mobile, korang boleh main pada HD high ataupun smooth ultra. Again, kalau korang dapatkan permainan lebih smooth, lowerkan sikit korang punya, jangan pakai paling maksimum. Sebab apa? Again, ini bukanlah yang paling high end punya chipset dalam kelas dia. Dari segi lain-lain tak ada masalah. Battery life aku tak dapat nak test dengan, sebab apa ini adalah unboxing hands on saja. Tetapi should be 6000 mAh. G85 boleh bertahan lebih daripada satu hari lah. Should be no problem about the battery life. Dan selain daripada itu, bagi siapa yang mungkin concern, dari segi bacaan aku dekat dia punya website rasmi dia, this model C25S ni mendapat certification daripada TUV Renland. Selalunya TUV Renland ni aku dengar bila dia certified pasal paparan tu, untuk jaga mata kan, blue care, eye care untuk mata punya paparan. Tetapi untuk kali ni aku notice bahawa dekat website dia mengatakan bahawa untuk Realme C25S ni dia telah melepasi lebih kurang 23 ujian. Dia dah macam military standard punya testing tau, untuk reliability. Di mana katanya dia boleh digunakan at least dalam masa 3 tahun lagi. Dia punya kadar kepergunaan dia lah dalam test mereka lah. Walau bagaimanapun itu nanti kita akan tengok and put in test lah in the real life, betul ke 3 tahun ataupun less than that. Jadi siapa yang mungkin in the future guna phone ni sampai 3 tahun, korang boleh komen kat bawah lepas 3 tahun video inilah kan. Tapi more or less dia ada dia punya certification TUV Renland tersebut lah. So, apa aku boleh katakan, apa yang cuba ditawarkan oleh Realme C25S ni adalah sebuah penawaran yang boleh dikatakan bukan yang baru sangat. Dia seolah-olah kalau kita tengok tahun lepas, spek yang ada pada Realme C25 ni adalah spek boleh dikatakan mid-range phone tau. Tetapi bila tahun ni semakin lama chipset makin bagus kan, dia sudah menjadi entry level phone. Which is sebenarnya korang macam mendapat mid-range tahun lepas,
Dari sub B, dari sisi pengguna sehari-harian, performance dia ada performance sebuah mid-range tahun lepas, which bagi aku for the price aku tak sure, mungkin bawah 600. Kalau bawah 600 boleh beli, tapi kalau atas than that, ya dia kena compete dengan peranti-peranti lain. Contohnya yang menggunakan Dimensity 700 5G kan, ada macam-macam peranti yang harganya 599 ke bawah. Alright, walau bagaimanapun korang nantikan full review untuk Realme C25S ni, adakah dia live up to the expectation. Dan anda kata korang suka video-video macam ni, korang boleh klik butang subscribe kat bawah, butang lonceng kat sebelah dia, dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.